Alhamdulillah Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. قال الله تعالى في كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Dan beruntunglah bagi sesiapa yang sentiasa membersihkan jiwanya, dan rugilah bagi sesiapa yang membiarkan jiwanya dalam keadaan yang kotor. Subhanallah azim. Tuan-tuan, malam ini merupakan malam yang terakhir kita berada dalam bulan Ramadan. Sekiranya malam besok kita akan mula memasuki malam 1 Syawal. Malam ini seingat saya waktu mana saya berada belajar di Mesir, dan juga waktu mana saya pergi ke Madinah, apabila diisytiharkan sahaja pada malam tersebut bukan merupakan malam 1 Syawal lagi, tapi baru 30 Ramadan. Apabila diumumkan di masjid saja bahawa besok masih lagi puasa, kebanyakan di kalangan ulama-ulama semua sujud kepada Allah, sujud rasa syukur dan gembira, kerana masih lagi diberi peluang oleh Allah untuk sama-sama berada dalam, masih lagi diberi peluang untuk berada dalam bulan Ramadan Al-Mubarak. Masing-masing kalau kita hidup di zaman dan di saat itu, kita akan kedengaran bagaimana esakan dan tangisan mereka. Malam ini kalau kita solat dengan di kalangan mereka, kebanyakan di kalangan mereka akan menangis teresa-esa. Menangis kerana banyak sebab. Rupa-rupanya dalam hidup di kalangan orang-orang saleh rasa gembira dengan adanya Ramadan, dan rasa sayu kalau sekiranya berakhirnya Ramadan ini. Para hadirin sekalian, boleh jadi kita akan tanya, kenapa di kalangan mereka menangis? Ulama-ulama menangis, bahkan di kalangan, kalau kita solat dengan Nabi dan juga di kalangan para sahabat ridwanullah alaihim ajma'in, di hujung-hujung Ramadan sebegini, semuanya bacaan-bacaan yang mendayu-dayu. Kita dengar imam baca sebentar tadi, bacaan yang sayu kita rasa, bacaan yang memanggil dan mendayu-dayu ini merupakan satu cara yang dilakukan oleh para alim ulama. Kerana kebanyakan di kalangan para alim ulama, mereka sebut bahawa berdasar pada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katanya Rasulullah, kalaulah umat aku tahu apa kelebihan Ramadan yang mereka lalui dalam hidup mereka, nescaya mereka akan bercita-cita Ramadan ini sepanjang dalam hidup mereka. Tetapi bagi orang yang mukmin, dia akan rasa gembiranya dengan adanya Ramadan ini. Bagi orang yang tidak mukmin, orang yang munafik ataupun orang yang selain daripada mukmin, apabila berakhirnya Ramadan ini saat yang gembira pada mereka. Bahkan ada di setengah di kalangan mereka yang dah mula tinggalkan masjid. Ada di kalangan mereka yang dah tak rasa lagi bernilainya pada 10 akhir Ramadan. Dan yang lebih teruk lagi, ada di kalangan kita dah tak bersemangat. Semangat sebagaimana malam pertama dalam bulan Ramadan, beria dan beria untuk dapatkan nilai-nilai yang terbaik dalam bulan Ramadan sebegini. Boleh jadi kita akan tanya, kenapa di kalangan mereka menangis? Ulama-ulama malam-malam sebegini, mereka rasa bahawa ini mungkin saja Ramadan yang terakhir dalam hidup, yang kita tidak ada jaminan lagi yang kita akan masuk lagi Ramadan yang akan datang dalam hidup kita. Cuba bayangkan, inilah Ramadan yang terakhir pada kita, dan kita tidak akan lagi dipanggil dan dijemput oleh Allah untuk memasuki lagi Ramadan yang akan datang. Boleh jadi pada tahun yang akan datang kita menyambut Ramadan dalam tanah.
kita berada dalam kubur. Boleh jadi kita berada saat mana Ramadan, kita tidak lagi berada bagaimana kita berada di atas kubur pada hari ini. Tetapi saat mana kita pada Ramadan yang akan datang, nama kita tidak disebut lagi. Nama kita hanya disebut dengan Allah Yarham ataupun Allah Yarhamah. Yang menyebabkan di kalangan kebanyakan ulama-ulama, malam-malam sebegini mereka tak nak pulang ke rumah. Kalau kita baca dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 10 terakhir Ramadan Rasulullah tak kembali lagi ke rumah. Rasulullah iktikaf dan Rasulullah duduk, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam doa dan berdoa kepada Allah sampailah malam esok. Apabila berada pada malam 1 Syawal, barulah Rasulullah memaskan barang, barulah Rasulullah kembali balik ke rumah, barulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar pada keluarga masing-masing dalam keadaan yang bagaimana menghidupkan pada malam hari raya. Para hadirin sekalian, malam ni saya nak sebut kenapa di kalangan mereka ni menangis. Kenapa Ramadan ini penuh ditangis? Dalam hidup kita ini, kenapa perlunya untuk kita menangis terhadap yang disebut dengan kepulangan dan berakhirnya Ramadan ini? Ulama-ulama sebut, kalau sekiranya kita ada beberapa tanda-tanda ini, maka layaklah kita menangis. Tetapi kalau kita rasa kita tidak ada tanda-tanda ini, mungkin saja kita tidak akan menangis. Siapa yang boleh menangis dengan berakhirnya Ramadan ataupun berada pada saat sebegini? Yang pertama, ulama-ulama sebut para pendosa yang hidup dan merasakan diri mereka dalam keadaan berdosa. Bila kita ada rasa diri kita ni ada dosa, maka kita akan menangis. Kita akan rasa takut dengan dosa-dosa yang ada. Apa kata kalau sekiranya kita mati dalam keadaan dosa-dosa yang tidak diampunkan di sisi Allah? Apa nilai kita masuk bulan Ramadan? Dalam keadaan kita masuk 30 hari, kita masuk bulan Ramadan, tiba-tiba kita tak diampunkan dosa oleh Allah. Macam mana kita nak tahu dosa kita diampun ataupun tidak? Dan bagaimana kita nak tahu kita ni diterima dosa-dosa kita dan Allah Subhanahu Wa Taala hapuskan dosa-dosa kita? Ulama-ulama kata, malam sebegini kita akan rasa jernihnya dalam ibadah kita, rasa nikmatnya dalam ketaatan kita. Kita rasa khusyuk dalam setiap benda yang kita lakukan pada Allah. Itu tanda dosa-dosa kita diampun di sisi Allah. Tapi kalau malam ni kita tak rasa pun, tak ada rasa apa-apa pun kita, sama je dengan rasa malam-malam yang lepas, sama saja dengan keadaan-keadaan yang lepas. Boleh jadi Allah tak memandang kita, dan boleh jadi dosa kita tidak diampun di sisi Allah. Bila dosa kita tidak diampun di sisi Allah, satu peluang yang Allah bagi pada kita, tiba-tiba kita keluar dalam keadaan dosa yang tidak diampun oleh Allah, satu kerugian yang besar yang kita dapat, tiba-tiba kita tak ambil kesempatan ini. Ramai mana di kalangan kita dalam bulan-bulan sebegini tak setitik air mata pun mengalir, tak rasa takut dengan dosa yang ada pada diri. Padahal dosa kita ni sentiasa ada. Tak ada orang yang tak buat dosa. Namalah dia ustaz, dia ada dosa. Namalah dia imam, dia ada dosa. Namalah dia tuan guru, dia ada dosa. Namalah dia maulana, dia ada dosa. Jangan diingat dia tidak ada dosa. Dan namalah nama dia apa saja pun, setiap di kalangan kita ni ada dosa-dosa yang kita buat. Ramadan ni, siapa yang akan menangis? Para pendosa. Para pendosa yang keluar daripada bulan Ramadan, tiba-tiba dosa dia tidak diampun di sisi Allah. Bila dosa tidak diampun di sisi Allah, tak ada nilai kita masuk dalam bulan Ramadan, dan tak ada nilai langsung kita nak menyambut Aidil Fitri malam besok. Tak ada sebab langsung. Kerana Aidil Fitri Allah jadikan hari pulang kepada fitrah, hari yang bersih daripada dosa-dosa. Tiba-tiba berada dalam bulan Ramadan, tak sekelumit pun mulut kita sebut Rabbighfirli, wahai Tuhanku, ampunkanlah dosaku ya Allah. Duduk seorang-seorang di ujung masjid ni, tunduk je kita, pandang muka kita, kita tunduk seorang-seorang, kita rasa menangis. Ya Allah, banyaknya dosaku ya Allah. Aku ni kalau aku matilah kali ni ya Allah, tak lepas aku ya Allah. Takut kita dengan dosa kita. Takut dengan dosa ni di antara orang yang akan menangis di penghujung-penghujung Ramadan sebenarnya.
Ulama-ulama kebanyakan demikian. Kebanyakan ulama-ulama bila mereka solat, mereka boleh sampai peringkat mereka boleh pingsan dalam solat mereka, takutnya dengan dosa. Ni orang yang pertama yang menangis bila berada pada penghujung Ramadan, dan dia bimbang kalau keluar tiba-tiba dosa-dosa yang tidak diampunkan di sisi Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis Rasulullah, bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naik mimbar, Rasulullah sebut amin, amin, amin. 3 kali Rasulullah sebut amin, amin, amin. Tiba-tiba Rasulullah turun kembali. Rasulullah turun. Sahabat-sahabat pelik. Rasulullah, kenapa ni Rasulullah? Kamu naik mimbar, biasanya kamu berucap ya Rasulullah. Tiba-tiba hari ini kamu naik mimbar, naik anak tangga yang pertama kamu sebut amin, naik anak tangga yang kedua kamu sebut amin, naik anak tangga yang ketiga kamu sebut amin, kemudian kamu turun ya Rasulullah. Kenapa Rasulullah? Sahabat-sahabat tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, tadi kata Rasulullah, aku naik anak tangga yang pertama, aku dengar malaikat Jibril doa pada Allah, ya Allah, celaka dan bangsalah orang-orang yang mendengar nama aku tiba-tiba dia tak selawat pada. Lalu aku sebut amin. Kemudian Rasulullah kata, celaka ataupun bangsalah bagi sesiapa yang masih hidup kedua ibu bapa dia, tiba-tiba dia masih lagi ada dosa dan dia tak mengambil manfaat daripada ada kedua ibu bapa dia untuk diampunkan dosa dia dengan ibu bapa dia tersebut. Rasulullah kata amin. Bila Rasulullah sebut amin, naik anak tangga yang 3, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, aku dengar malaikat Jibril sebut, ya Allah, bangsa dan celakalah sesiapa yang masuk dalam bulan Ramadan, tiba-tiba keluar daripada bulan Ramadan, Allah tidak mengampunkan dosa. Ini orang yang pertama yang boleh menangis. Kalau tuan-tuan rasa diri kita ni ada dosa, dan kalau saya rasa saya ada dosa, saya akan menangis esak-esak bersama dengan para alim ulama. Dan malam-malam sebegini kita tak akan berlalu begitu saja tanpa kita rasa bernilainya malam yang kita berada pada malam ini. Ini yang pertama. Yang kedua siapa? Mereka yang ahlul Quran. Orang yang menangis terhadap Ramadan, orang yang hidup dengan Al-Quran Karim. Siapa yang hidup dengan Al-Quran, dia akan rasa menangis dan menangis. Masa ni masa yang paling indah dalam hidup. Ramadan, bulan yang diturunkan Al-Quran. Allah turunkan Quran. Dengan tujuan apa Allah turunkan Quran? Hudan linnas, untuk menjadi petunjuk pada manusia. Wa bayyinatin minal huda, untuk menerangkan segala petunjuk Allah pada manusia. Bila masuk bulan Ramadan, inilah bulan yang disebut dengan bulan lahirnya Al-Quran, bulan turunnya Al-Quran. Tuan-tuan tengok kan, bila masuk ulang tahun kerajaan Sultan, kelahiran Sultan, kita boleh tengok lampu-lampu dipasangkan, kita tengok pintu-pintu gerbang, semuanya banyak. Kemudian ucapan-ucapan untuk tuanku dialunkan dan dipaparkan. Kenapa kita alunkan dan kita paparkan? Nak meraihkan Ramadan. Ramadan ulang tahun turunnya Al-Quran Karim. Orang yang hidup dengan Al-Quran, bila masuk dalam bulan Ramadan, dia akan rasa nikmatnya Ramadan. Baca Quran berbeza daripada bulan-bulan yang lalu. Orang yang dengan Al-Quran, bila dia berada pada hujung Ramadan gini, dia menangis. Dengan keluar bulan Ramadan, tak sama lagi dengan alam bulan Ramadan. Bila bulan Ramadan baca Quran, macam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah baca Al-Quran dalam bulan Ramadan. Rasulullah khatam Al-Quran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca di kalangan sahabat-sahabat. Sahabat-sahabat khatam depan Rasulullah. Baca dan baca Al-Quran. Mulut ni tak terhenti daripada membaca Al-Quran. Lalu bila berada pada penghujung Ramadan, bacaan Quran, waktu mana solat saja menangis. Baca sikit menangis. Baca sikit menangis. Kita boleh dengar Rasulullah menangis. Rasulullah ulang satu ayat je. In tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim. Baca ayat tersebut je. Ya Allah, kalau sekiranya kamu ni, kamu azabkan mereka, ya Allah, in tu'azzibhum. Doa Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa alaihissalam sebut, ya Allah, kalau sekiranya kamu azabkan mereka ini, yang kamu azab itu bukan orang lain. Yang kamu azab itu ialah hamba-hamba kamu juga, ya Allah.
Wa in taghfir lahum, kalau kamu ni mengampunkan dosa-dosa mereka ya Allah, sesungguhnya sifat kamu ya Allah yang suka memaaf dan suka mengampunkan dosa hamba-hamba. Ini orang yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila dia baca ayat ni, dia ulang je ayat. Dia ulang dan dia ulang, dia menangis sampailah Rasulullah basah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasa nikmatnya di saat mana berada dalam bulan-bulan sebegini, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dua. Yang tiga, siapa yang menangis di saat ini? Orang yang mula kembali kepada Allah. Bila dia kembali pada Allah, dia mula kembali dalam keadaan bersih. Tuan-tuan yang kembali pada Allah ni siapa? Kita harap kita ni bila Allah bagi peluang untuk balik pada Allah, membetulkan balik jalan hidup, kita akan menangis tak esok-esok. Sebagaimana orang keluar daripada penjara. Bila orang keluar daripada penjara, dia keluar daripada penjara yang sepatutnya dia dipenjara seumur hidup dalam hidup. Tiba-tiba dia dibebaskan. Dia boleh keluar daripada penjara, dia akan rasa menangis. Kita ni sama juga. Siapa yang kena menangis? Ni ahli masjid. Orang yang boleh datang ke masjid malam-malam sebegini. Bila kita boleh datang masjid ni, satu nikmat yang tak terhingga tuan-tuan. Kerana tak semua orang dapat. Ramai orang berada di pasar-pasar di saat malam sebegini. Ramai mana orang yang sibuk bukan Lailatul Qadar, tapi orang sibuk dengan Lailatul Qamdar dia panggil. Mana di kalangan kita sibuk dengan cara demikian. Malam ni tak ramai orang boleh datang. Bila kita boleh datang, kita kena rasa sujud syukur. Alhamdulillah, aku boleh lagi ya Allah. Kamu sayang pada aku ya Allah. Bila Allah sayang pada kita, Allah tunjuk jalan pulang. Bila Allah tunjuk jalan pulang untuk kita pulang untuk pada Allah. Ini tanda satu nikmat yang besar. Tak semua orang dapat nikmat ni. Nikmat jalan pulang. Jalan untuk kita kembali pada Allah. Bila kita diberi peluang oleh Allah untuk kita boleh menderma dalam bulan Ramadan, satu nikmat yang besar. Bila kita ni dapat untuk kita datang ke masjid, satu nikmat yang besar. Kerana tuan-tuan perhatilah lepas pada bulan Ramadan. Keluar saja, esok saja, malam lusa saja tuan-tuan tengok. Boleh datang seramai ni tak? Di masjid ni. Tak boleh datang. Tak semua orang boleh datang malam lusa. Malam lusa tak semua orang boleh datang. Kenapa? Kerana orang tertentu saja yang Allah pilih. Bila Allah pilih kita dan Allah bagi peluang pada kita, kita sebutlah alhamdulillah alladzi hadana lihada. Segala puji bagi Allah yang telah Allah sayangkan pada saya dengan cara jalan ini. Kalaulah Allah tak sayang pada kita, Allah biarkan kita. Kan kita baca dalam Al-Quran Karim, Allah cerita tentang orang yang Allah benci pada dia. Siapa yang Allah benci dalam hidup ini? Bila dia buat maksiat, Allah biarkan dia buat maksiat. Bila dia tak taat, Allah biarkan dia tak taat. Bila Allah biarkan dia tak taat tersebut, tanda Allah tak sayang. Falamma nasu ma dzukiru bi. Ketika mana mereka lupa segala peringatan Allah, fatahna alaihim abwaaba kulli syai. Allah buka segala pintu maksiat yang dia nak buat. Bila dia dah tak ingat pada Allah, Allah bagi peluang. Kamu nak buat maksiat apa dia? Buat dalam hidup kamu. Buatlah pada kamu. Sampai bila Allah buka ni? Hatta iza farihu bima utu. Sehingga kemuncak dalam dia buat maksiat, dalam yang dilakukan tersebut. Akhadnahum baghtatan. Tengah-tengah seronok dia buat maksiat tersebut, Allah bentak nyawa dia dalam keadaan mengejut. Fa iza hum mublisun. Di waktu itu dia tercengang-cengang menghadap depan Allah Subhanahu wa taala. Mati dalam keadaan mengejut. Alhamdulillah, Allah sayang pada kita. Allah tunjuk jalan hidup. Jalan hidup ni semua orang dapat ke? Tak semua orang dapat jalan hidup. Bila kita dapat jalan hidup untuk kita luruskan jalan hidup kita menuju ke syurga Allah, kita kena rasa nikmat mengalir mata kita. Alhamdulillah ya Allah, kamu sayang pada aku. Oleh kerana kamu sayang pada aku ya Allah, kamu bagi peluang pada aku untuk kembali pada kamu ya Allah. Ini nikmat yang besar. Orang yang nangis biasanya malam-malam sebegini, orang yang dipulangkan balik ke jalan Allah. Dulu kita hidup dengan maksiat, tapi sekarang Allah mula jadikan kita taat. Bila Allah mulakan kita jadi taat,
Jangan kita sebut pada Allah malam-malam sebegini, ya Allah, janganlah kamu buang aku ni, kamu tarik nikmat yang telah kamu bagi pada aku, sehingga kan aku tak taat lagi pada kamu. Ya. Bila kita baca doa malam ni tersebut, di antara doa yang kita jangan tinggal doa malam ni apa dia? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Malam ni baca doa ni, wahai Tuhanku, jangan gentar hidayah yang telah kamu bagi padaku, ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana. Setelah mana kamu bagi hidayah itu padaku, ya Allah. Bila Allah bagi hidayah? Ni bulan Ramadan. Bulan Ramadan ni payah kita nak datang ke masjid. Bulan-bulan lain Ramadan kita boleh datang. Kita baca doa, jangan Allah tarik nikmat ini. Bila kita nak tahu Allah tarik nikmat ini? Malam lusa. Cuba tengok malam lusa, datang tak datang ke masjid. Bila kita tak datang dah ke masjid malam lusa, malam besok, malam lusa kita tak datang, malam seterusnya tak datang, itu tanda Allah dah mula tarik hidayah. Tak ada dah hidayah itu. Na'udzubillah min dzalik. Biar kita rasa bimbang kalau Allah cabut hidayah ini. Hidayah ni semua Allah bagi ke? Tak. Seramai-ramai orang jerantuk ni, orang-orang tertentu je Allah pilih untuk diberi hidayah. Kita je diberi hidayah. Rasa syukurlah pada Allah. Nitis air mata gitu. Kerana tak ramai orang. Sebagaimana gelaran Datuk tak ramai orang dapat. Sebagaimana gelaran Datuk Seri tak ramai orang dapat. Ada setengah-setengah orang bila dia dapat sijil hadiah, dia dapat saja pemberian-pemberian tertentu, mengalir air mata kegembiraan. Orang mukmin dia menangis pada malam sebegini. Kenapa dia menangis? Kerana dia diberi hidayah oleh Allah. Ustaznya nilai hidayah ini dalam hidup ini, dia kena jadi bimbang. Malam ni kena bimbang. Ya Allah, kalau dah malam lusa aku tak datang, habis aku, ya Allah. Tak payah malam lusa, pagi subuh 1 Syawal tak datang. Pagi subuh 1 Syawal pun tak datang. Ramai mana dah yang tak datang 1 Syawal. Dia kena menyesal, kena rasa sedih. Satu saya pesan banyak kali, tuan-tuan jangan tak datang pada pagi 1 Syawal. Kalau tuan-tuan tak datang, hilang kelayakan untuk datang sembahyang raya. Kadang-kadang orang kita subuh tak datang, raya datang. Sembahyang raya datang. Sembahyang raya tu sunat je. Sembahyang subuh tu wajib. Tapi ramai mana yang datang? Sembahyang raya datang, beria bawa anak, pakai samping pula, letak kiri kanan belakang depan dia. Berianya nak datang sembahyang raya. Tapi subuh pun tak datang. Kita jangan jadi demikian. Biar kita ni di antara orang yang istiqamah dengan beragama. Bulan Ramadan kita dah datang berterusan, dalam bulan Syawal datang, seterusnya sampai bila? Minta supaya Allah kekalkan kita sehingga mata kita tertutup, kemudian bibir kita menyebut la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Biar kita minta demikian. Bila kita minta malam-malam sebegini, ni nikmat yang besar ya Allah kurniakan dalam hidup seseorang. Dan yang kelima, siapa yang paling nikmat dan siapa yang paling menangis pada malam-malam sebegini, berakhirnya Ramadan, orang yang sentiasa bergantung dengan Allah dan sentiasa menadah tangan dia, mengharapkan keampunan, mengharapkan syurga daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang mengharapkan rahmat Allah. Siapa dia? Orang yang macam ni. Tanda-tanda orang yang minta belas ihsan Allah. Siapa dia yang minta belas ihsan Allah? Orang yang sentiasa berdoa. Sebagaimana Rasulullah berdoa. Kalau kita perhatikan, Rasulullah berdoa hujung-hujung Ramadan ni, Aisyah radhiyallahu anha kata, lagi lama lagi terangkat. Lagi lama lagi terangkat. Terangkat ni sehingga jatuh dengan jubah Rasulullah ni, nampak ketiak putih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Doanya Rasulullah malam-malam sebegini. Doa dan doa minta pada Allah. Kita berdoa juga, lagi lama lagi turun. Lagi lama lagi turun. Lagi lama lagi turun. Lama-lama mula bilang cicak, berapa ekor cicak malam. Mula letak tangan atas perut. Malasnya doa pada Allah. Jangan. Ni malam pesta doa. Doa pada Allah. Guna bahasa yang biasa-biasa. Jangan guna bahasa yang kita tak faham. Jangan. Angkat tangan doa pada Allah. Sebut pada Allah. Ya Allah, sebelum daripada ini ya Allah, aku mempunyai dosa yang banyak ya Allah.
Dosa aku ni tak terbilang banyaknya ya Allah. Kalau nak dihitung tak terhitung. Untuk ditulis, hilang tulisan-tulisan untuk menulis pada dosa-dosa ini ya Allah. Tetapi ya Allah, tolong ampunkanlah aku ya Allah. Tariklah ihsan Allah, tarik rahmat Allah itu dengan cara bagaimana kita merayu dan merayu pada Allah, doa dan doa pada Allah, minta dan minta pada Allah, sampai peringkat biar sampai peringkat kita doa pada Allah ni sampai peringkat malaikat-malaikat pun menangis dengan doa-doa kita. Ini sampai peringkat demikian. Bukan kita menangis dengan berlalunya Ramadan tanpa kita buat apa-apa saja, tidak. Tetapi kita menangis berlalunya kita melalui Ramadan. Di saat kita menangis ini, kerana apa dia? Mengharapkan doa-doa kita dimustajabkan di sisi Allah. Guna bahasa yang elok-elok je. Tak payah guna bahasa sastera pun tak apa dah. Orang kita ni berdoa, angkat tangan doa, semilir angin yang berlalu. Dah mula dia tak faham benda apa yang dia nak sebut. Jangan guna bahasa yang biasa-biasa sudah. Biasa-biasa sebut, ya Allah, aku mempunyai 4 orang anak. Anak aku begini ya Allah. Dalam hidup aku begini. Doa-doa ni menangis sehingga bengkak mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat-sahabat menangis sungguh-sungguh. Ini yang dimaksudkan menangisi pemergian Ramadan. Bila kita menangis kerana apa dia? Peluang kita nak doa tak sama lagi dengan bulan-bulan yang lain. Kerana bulan Ramadan Allah turun sampai ke langit dunia. Dalam hadis kursi sebut Allah turun sampai ke langit dunia mengharapkan dan menanti doa-doa di kalangan hamba-hamba Allah. Mana-mana orang yang minta, Allah akan penuhkan permintaannya. Mana-mana orang yang memohon, Allah akan penuhkan permohonannya. Mana-mana orang yang minta ampun, Allah akan ampunkan dosa-dosa dia. Ini sampai bila? Sampailah terbitnya matahari dan tenggelamnya matahari pada 30 Ramadan, kembalilah Allah pada tempat yang asal di arasy Allah. Kemudian di waktu itu malaikat-malaikat akan sebut, rugilah hamba-hamba Allah kerana mereka tak mengambil peluang yang Allah kurniakan pada mereka untuk mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, kita masih ada lagi peluang ni sampai besok, sampai petang besok. Di antara banyak-banyak kalimah doa yang kita kena sebut sebagaimana yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada Aisyah radhiyallahu anha. Sebut kalimah apa dia? Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ulang dan ulang. Doa ni kita sebut dan sebut. Ya Allah, kamulah pemilik kemaafan ya Allah. Allahumma innaka afuwun, kamu pemilik kemaafan. Tuhibbul afwa, suka sangat memaaf ya Allah. Fa'fu anna, tolong ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah. Mulut kita ni jangan terhenti. Sebut dan sebut. Sebut dan sebut ni kenapa? Bimbang-bimbang kalau Allah, kalau doa kita tidak dipandang oleh Allah kerana dosa-dosa yang banyak, sehingga kan terhijab di antara dosa kita dengan Allah dan sampai peringkat doa kita tidak dimakbulkan di sisi Allah. Mudah-mudahan Allah jadikan malam ini malam yang terbaik pada malam yang terakhir bulan Ramadan. Dan tuan-tuan, mari kita berdoa pada Allah pada malam yang baik ini. Kita minta supaya Allah jadikan Ramadan kita ini jangan Ramadan yang terakhir. Allah ulangkan lagi kita Ramadan yang akan datang nanti. Minta kepada Allah supaya Allah memberi peluang pada kita untuk dipilih oleh Allah untuk kita dimasukkan ke dalam syurga Allah. Rugilah kita masuk bulan Ramadan, tiba-tiba kita menjadi macam orang lain sama. Sibuk mengejar makan minum, sibuk mengejar pakaian hari raya, sibuk mengejar yang disebut dengan main bunga api dan juga mercun. Tapi mereka tidak sibuk mencari dan mengejar keampunan Allah. Dan rugi kita kalau Allah tak mengampunkan dosa kita dan kita keluar dalam keadaan tidak terampun dosa kita pada Allah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tadarru'ana innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, ya Tuhan kami, malam ini malam 30 Ramadan ya Allah, kami mula berkumpul di rumah kamu ya Allah. Pada malam yang terakhir kami berada pada bulan Ramadan ini ya Allah. Kami pohon pada
kami, ya Allah. Di saat anak-anak kami mula pulang ke kampung halaman ini, ya Allah. Di saat mana kami mula berkumpul di kalangan keluarga kami, ya Allah. Di saat mana kami mula untuk menyambut saat yang dinamakan dengan Hari Raya Aidilfitri, ya Allah. Kami mohon satu saja daripada kami, ya Allah, agar kamu ampunkanlah dosa kami ini, ya Allah. Sebanyak mana pun dosa yang pernah kami lakukan sebelum daripada ini, ya Allah. Jangan kamu keluarkan kami daripada bulan Ramadan ini, ya Allah, kecuali kamu telah ampunkan dosa kami, ya Allah. Sehingga kan kami mohon pada kamu, ya Allah, nama-nama kami tercatat indah di pintu-pintu syurga itu, ya Allah, dan tergugur daripada pintu-pintu neraka itu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami mengadu pada kamu, ya Allah, betapa kerasnya hati kami sebelum daripada ini, ya Allah. Betapa kami sukarnya mentaati perintah kamu, ya Allah. Pada malam ini, ya Allah, kami ingin merayu pada kamu, ya Allah, agar kamu pulangkanlah kami ke jalan yang lurus dalam hidup kami, ya Allah. Kamu pilihlah kami, ya Allah, di antara hamba-hamba kamu yang saleh, ya Allah, yang kamu pilih untuk dimasukkan di kalangan hamba-hamba yang terpilih, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami pohon pada kamu, ya Allah, di saat mana kami diberi peluang oleh kamu ini, ya Allah, untuk merayu pada kamu, ya Allah, agar dijadikan hati-hati kami hati-hati yang lembut, ya Allah. Dimudahkan kami mentaati perintah kamu, ya Allah. Dijadikan anak-anak kami anak-anak yang saleh, ya Allah. Pasangan hidup yang taat pada perintah kamu, ya Allah. Kamu damaikanlah kekeluargaan kami, ya Allah. Kamu rapatkanlah ikatan ukhuwah sesama kami, ya Allah. Kamu jauhkanlah pertengkaran yang tak berkesudahan sesama kami ini, ya Allah. Ya Allah, izinkan kami mengadu pada kamu, ya Allah. Betapa ada di kalangan kami yang memutuskan silaturahim sesama kami, ya Allah. Sehingga kan sudah 8 tahun tidak bersapa sesama kami, ya Allah. Ada di kalangan kami saat menadah tangan ini, ya Allah, membiarkan muka-muka yang masam itu, ya Allah, setiap kali mana bertemu di antara satu sama lain, ya Allah. Kami pohon pada kamu, ya Allah, agar pada malam ini, ya Allah, kamu tahukanlah ikatan ukhuwah sesama mereka itu, ya Allah. Kami mohon untuk mengadu pada kamu, ya Allah. Di saat mana kami menadah tangan ini, ya Allah, ada di kalangan kami anak-anak kami yang derhaka pada kami, ya Allah. Anak-anak kami yang kasar dengan kami, ya Allah. Ada di kalangan anak kami, ya Allah, yang terlalu mentaati pada isterinya lebih daripada mentaati kami, ya Allah. Ada di kalangan kami, ya Allah, anak-anak yang enggan untuk pulang beraya bersama dengan kami, ya Allah. Setiap kali mana kami menyambut Aidilfitri, ya Allah, hanya kami keseorangan menyambut Aidilfitri, ya Allah. Tiada lagi anak-anak riuh dan rendah suara anak-anak itu, ya Allah. Kami pohon pada kamu, ya Allah, agar kamu jadikan pada malam yang terbaik ini, ya Allah, kamu pulangkanlah anak-anak kami, ya Allah, menjadi anak-anak yang mentaati perintah kami, ya Allah, yang mendengar nasihat dan kata bicara kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon untuk mengadu pada kamu, ya Allah. Betapa ada di kalangan teman-teman kami yang sukar membayar hutang piutang kami, ya Allah. Kami pohon pada malam ini, ya Allah, agar kamu lembutkanlah hati mereka yang suka berhutang itu, ya Allah, agar dipulangkan setiap hutang-hutang yang telah dilakukan dalam hidup ini, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami pohon pada kamu, ya Allah. Di saat mana kami menadah tangan ini, ya Allah, ada di kalangan kami yang sedang menderita kesakitan, ya Allah, yang berpanjangan dalam hidup mereka, ya Allah. Kami pohon pada malam ini, ya Allah, agar kamu jadikan dengan doa ini penyebab untuk penyembuh penyakit-penyakit yang mereka deritai dalam hidup mereka itu, ya Allah. Ya akramal akramin, birahmatika nastaghith. Wahai Tuhan yang paling memuliakan hamba, dengan rahmat kamu lah kami mohon pertolongan kamu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami pohon pada kamu, ya Allah, agar kamu jangan jadikan Ramadan ini Ramadan yang terakhir dalam hidup kami, ya Allah. Pulangkanlah kami ke Ramadan yang akan datang nanti, ya Allah. Berilah peluang untuk kami membetulkan jalan hidup kami ini, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami takut dengan dosa-dosa kami ini, ya Allah. Kamu kurniakanlah peluang untuk kami menjadi hamba kamu yang saleh, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon pada kamu, ya Allah, apa yang pernah dipohon oleh Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jauhkanlah kami, ya Allah, daripada apa yang diminta dijauhi oleh Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan izinkan bibir kami menyebut la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah di
di akhir kehidupan kami nanti ya Allah. Tatkala mana terbujur kaku mayat kami nanti ya Allah, kamu ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah. Di saat mana kami mula dimandikan jenazah kami nanti ya Allah, kamu gugurkanlah dosa kami dengan guguran air yang merenggis badan kami itu ya Allah. Di saat mana kami mula dikafankan nanti ya Allah, kamu putihkanlah amalan kami ya Allah, lebih putih daripada kain kafan yang membalut jasad kami itu ya Allah. Di saat mana kami mula disolatkan jenazah kami nanti ya Allah, kamu pilihlah anak kami yang paling saleh ya Allah. Dia akan mengimamkan salat jenazah kami nanti ya Allah. Dia akan mengusung jenazah kami nanti ya Allah. Dia akan membawa kami ke liang lahat nanti ya Allah. Di saat mana sunyinya kubur kami nanti ya Allah, jangan kamu sunyikan daripada doa-doa anak yang saleh untuk kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, ketemukanlah kami dengan arwah ayah kami ya Allah, yang telah meninggal dunia sebelum daripada kami ini ya Allah, di Illiyin ya Allah. Ya Allah, penghujung Ramadan sebegini ya Allah, kerinduan itu datang lagi ya Allah. Rindu bersama dengan arwah ayah kami ya Allah. Rindu saat-saat kami makan dan kami duduk dan bergurau senda dengannya ya Allah. Rindu dengan kata-kata arwah ayah kami ya Allah. Rindu itu Allah sajalah yang mengetahui ya Allah, betapa rindunya kami padanya ya Allah. Tapi sayangnya ya Allah, saat ini ya Allah, dia terbaring kaku di kuburan sana ya Allah. Kamu tolong jadikanlah kuburnya di antara taman-taman syurga ya Allah. Jangan kamu jadikan kuburnya di antara kawah-kawah neraka ya Allah. Ampunkanlah kesilapan lalu kami terhadapnya ya Allah. Ampunkanlah kesilapan kami yang tak mampu untuk menjaga dan menjaganya di saat mana akhir kehidupannya ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah kesilapan kami lalu ya Allah terhadap ayah kami ya Allah. Ya Allah, kami telah merindui saat-saat indah bersama dengannya ya Allah. Kurniakanlah pada kami untuk bersama di Illiyin nanti ya Allah. Jangan kamu campakkan kami ke sijin ya Allah. Bangkitlah kami di akhirat nanti ya Allah dengan para nabi dan para awliya salihin ya Allah. Tatkala mana melayang suratan amalan manusia nanti ya Allah, terimalah suratan amalan kami sebelah tangan kanan ya Allah. Jangan kamu terima suratan amalan kami sebelah tangan kiri ya Allah. Di saat mana kami mudah berjalan untuk masuk ke syurga kamu nanti ya Allah, senangkanlah kami ya Allah bersama dengan pasangan hidup kami ya Allah, anak-anak kami ya Allah, jiran tetangga kami ya Allah, dan bagi bersama dengan mereka yang mengaminkan doa kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, masukkanlah kami ke dalam syurga Firdaus ya Allah, bersama dengan para nabi, para awliya salihin ya Allah. Izinkan kami bersimpuh di sisi Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mencium jari jemarinya ya Allah, mengucup dahinya ya Allah, meletakkan kepala kami di atas ribaannya ya Allah, melihat wajah kami yang terindah di dalam syurga nanti ya Allah. Ya Allah, kurniakan kami seayat indah itu ya Allah, untuk kami berada dalam syurga kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami terhadap kedua ibu bapa kami ya Allah, khususnya dosa kami terhadap ibu kami ya Allah. Kami mengakui ya Allah, kami pernah menengking kata-kata ibu kami ya Allah. Kami pernah bercakap kasar di hadapan ibu kami ya Allah. Seketika dahulu ya Allah, kami pernah memasamkan muka kami di hadapan ibu kami ya Allah. Kami pernah berpaling daripadanya ya Allah. Kami pernah melihat air matanya mengalir lesu di pipinya ya Allah. Kami tidak sengaja melukakan hatinya ya Allah. Kami tidak sengaja melukakan hatinya ya Allah. Kami tidak sengaja melukakan hati ibu kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, ya Allah ya Tuhan kami, kami tahu ibu kami menyayangi kami ya Allah. Dalam kegelapan malam itu ya Allah, ibu kami memeluk kami dengan penuh kasih sayang ya Allah. Ibu kami ya Allah mengucup kami ya Allah. Ibu kami ya Allah, ibu kami ya Allah mencium dahi kanan dan kiri kami ya Allah. Ibu kami ya Allah turut demam saat kami demam ya Allah. Ibu kami ya Allah berhutang keliling pinggang untuk membesarkan kami ya Allah. Ibu kami ya Allah sentiasa menadah tangan berdoa kepada kamu ya Allah, agar dijadikan kami hamba kamu yang saleh ya Allah. Saat ini ya Allah, kami tidak mampu untuk membalas jasa ibu kami itu ya Allah. Kerana dosa-dosa itukah ya Allah yang menyebabkan anak-anak kami pula enggan mendengar kata bicara kami ya Allah. Kerana dosa-dosa itukah ya Allah yang menyebabkan kami berpaling daripada rahmat kami untuk kami ya Allah. Kerana dosa-dosa itulah ya Allah
yang menyebabkan hati kami pula menjadi keras, ya Allah. Kerana dosa-dosa itukah, ya Allah, yang menyebabkan sukarnya kami menjadi hamba Kamu yang salah, ya Allah. Kerana dosa-dosa itukah, ya Allah. Kerana dosa-dosa itukah, ya Allah. Kerana dosa-dosa itukah, ya Allah. Ya Allah, seburuk mana pun kami, ya Allah, sekeji mana pun kami, ya Allah, sejahat mana pun kami, ya Allah, sebunuh mana pun dosa yang pernah kami lakukan di dunia ini, ya Allah, Kamu ampunkanlah dosa kami, ya Allah. Kamu pandanglah kami dengan pandangan rahmat Kamu, ya Allah. Ada siapa lagi kami akan mengadu doa ini, ya Allah, kecuali pada Kamu lah, ya Allah. Kami mengharapkan Kamu mendengar doa kami ini, ya Allah, dan dipulangkan kami kembali ke Ramadan dan Ramadan yang akan datang nanti, ya Allah. Jangan Kamu jadikan Ramadan ini Ramadan terakhir dalam hidup kami, ya Allah. Jangan Kamu jadikan Ramadan ini Ramadan terakhir dalam hidup kami, ya Allah. Berilah peluang pada kami, ya Allah, untuk kami mengecapi nikmat Ramadan dan Ramadan yang akan datang nanti, ya Allah. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana ja'alna muqimas salah wa min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.